Bye. Hai, assalamualaikum. Lama tak buat resipi masak di dapur. Selalunya sibuk buat vlog di jalan-jalan. So, sebenarnya bulan puasa ni, saya nak share lah resipi bihun sup utara. So, bila sebut tentang bihun sup utara ni, kita dah terbayangkan dah warna bihun sup tu warna kuning dan bersambarkan sama merah lah. So, hari ni saya akan ajar macam mana nak buat kuah bihun sup. Kita nak buat bihun yang warna kuning tersebut dan juga sambal yang warna merah. So, tadi kita guna bihun jasmin. Nak buat bihun ni, sebab dia warna kuning, dia kena pakai kunyit. Jangan letak bihun dulu, letak kunyit dulu. Okey, masukkan kunyit, bagi dia. Bagi dia didih, dia dah panas. Nanti kita masukkan bihun lah. Kalau suka warna terang sikit, bolehlah masukkan lagi kunyit tu lah. Okay. Sementara tu, kita boleh rebuskan daging bersama dengan tulang tadi. Okay. Tambah air. Kita lebih kurang berapa ya? Kita ni je lah lebih kurang. Ikutlah sampai dah kita lembut lah. Kita buat 30 minit ikut. Lebih sikit, 32 minit. Okay, bila kita ni dah macam dah didih. So, kunyit ni dah nak didih. Bila aku duduk korang. Okay, terus masukkan bihun. Banyaknya. Alamak, tu lebih banyak. Siapa nak makan ni? Hah? Makan 3 orang ni, kita orang. Okay, buat ni semua. Apa, kalau banyak kita bagi kat cik sebelah. Okey. Okay. Lagi tadi kita dah pressure dululah. Kita lebih kuning. Kalau tak suka kuning sangat boleh kurangkan warna kuning tu. Kita tak ada dia lama-lama lah. Okey. So nak toast bihun ni pastikan bila kita toast tu make sure air dia jernih eh. Ha. Nak buat bahan kuah eh. Bahan kuah kita kena blend. Kita nak blend bawang lah. Okay. Kita masuk chopper je. Bawang besar. Make sure pakai bawang Holland lah. Bawang Holland ni dia tak pedas kan. 3 biji ataupun 2 biji setengah. Masukkan bawang putih. 4 ulas. Halia tak payah blend. Nak blend sikit pun tak apa. Sikit je nanti dia bau kan. Okay, next. Kita blend sekali dengan ni apa ya? Jintan putih ke jintan manis? Okey. Dengan lada putih. Ha, yang ni pak sekawan ni tak payah kita nak tumis. Sekejap basuh dulu. Kalau tak ada sebab black pepper, ambil black pepper yang biji tu pun tak apa. Nanti blend sekali. Ni saya tak blend sekali lah. Sebab kita dah ada yang serbuk. Okey. So, kita blend lah. Air. Blend dulu. Okey. Bila orang tak hancur. Okay, kalau boleh kita kena tumbuk sikit lah. Halba-halba ni kan. Tak apalah. Make sure hancur lah eh. So, sementara kita tunggu air daging tu siap. Okay. Kita buat dululah cili merah. Okay. Cili sambal merah yang kedai saya duduk makan tu kan. Okay. So, kita guna sahaja. Apa yang kita blend untuk kuah tu juga. Kita ambil sikit. Okay. Ambil sikit. Perlukan sikit minyak lah. Dan kita perlukan asam keping. Okey, kita tak ada minyak. Okey. Kita tumiskan bawang putih dengan bawang merah yang dicop ataupun di blend. Okey, ambil dia yang tadi tu. Okey, ini bawang merah dengan bawang putih. Alright. Kan? Aku saya dah malas nak tumbuk, saya ambil yang untuk yang buat rempah. Untuk buat kuah lah. Okey, kita tumiskan dia. Sekejap. Kalau nak sedap lagi, kita tambah kuah sup sebenarnya. Okay. Kuah sup kita tambah lah. Tapi kalau nak simpan lama, saya pun nanti ais lah sebab kita bawa kuah sup kan. Okay.
Cuma tak saya buat cili. Tak ramai kita semua orang ke. Kalau buat open house tu mungkin kita buat banyak lah. So dia bila macam ni lah. Okay. Okay. So kalau ada dah kuah sup, kita masukkan kuah sup. Kalau tak ada, kita masukkan air. Kalau tak ada gula merah, tak ada gula hitam ni, gula Melaka ni, gula perang, kita masukkan gula yang yang apa tu, yang biasa tu pun boleh. Okay. Masukkan gula Melaka, gula Melaka yang dicairkan ke atau gula seketul pun tak apa. Dia agak warna ni lebih panas lah. Jadi kecap pula kan. Garam. Garam sikit je. Ini kita masukkan 3 ke 2 keping asam. Okay, kita masam lah. Dulu dah lah kot. Masak sampai kita minyak. Okey, kalau nak sedap sikit, kita boleh sikit. Secukup rasa. Rasa sikit. Okey. Jadi pertaskan. Lepas dia jadi dia, kita sama dia masak lah. Dengan api yang slow. Sebab. Okey, sambal merah kita dah siap. Tak lama pun. Sebenarnya kalau nak mana. Kena masak lama sebenarnya. Takut sikit perut kan. Okey, dah siap. Tada, dah siap dah. Tidak. Rupa dia macam ni lah. Kita kena tuang kan. Okay. Kita dah siap dah kamera kita. Kamera dah siap. Okay, kita nak goreng tahu. Tahu ni, okay. Gula tahu, ni tahu tau. Okay, kita kena ni dulu lah, takut dia meletup. Eh, panasnya kau ni. Dia kena lap sikit ke? Dulu awak. Awak. So, kita masukkan sup bonjot. Daun batang saudari. Okay, sup tengah didih. Kita masukkan garam. Empat sekawan eh. Habis tadi. Sekejap. Kita masukkan bahan yang kita blend tadi. Black pepper. Okay. Okay. Rahsia menjadi sup ni sedap adalah ni. Apa ni? Gula batu. Okay. So, kita masukkan lebih kurang gula batu. Tak perlu. Okay. Gula batu eh. Agak-agak dulu. Okay. Kita masukkan sedikit sedikit rasa. Okey, last kali kita nak masukkan bawang ni. Kita nak buat apa ya? Kita nak tumis darat nama ni. Okay, dalam sup kita ni lah. Okey, kita masukkan. Okey. Tak boleh siap pun. Oh, nak hujan. Ya, sup kita letak bihun. Kita masukkan. Kita ada apa? Kita ada lobak masin. Masin yang dah siap ni lah. Lobak masin jeruk eh. Kita letak daun bawang. Lobak masin kita letak daun bawang. Dah siap ibu kakak Mia. Kita letak limau sikit. Kakak Mia siap.
ke limau. Bawang sikit. Okey, kita letak tahu goreng tadi. Okey. Bawang sikit. And then kita letak daging. Lagi sedap. Lepas tu sambal. Siapa suruh shut down? Daging tadi kena ada gurung tadi. Haa, tahu pun. Kita letak dah sup. Makan dulu, nanti pasang balik. Dengar suara dia. Masum. Next, kita letak kuah sambal ni. Last sekali. Sambal. Ya. Masam. Ya, Allah tak terang tadi. Bihun sup kedah. Kak bos aku 8. Ha. Oh, okay. Nampak tak korang bihun sup? Kalau tak merah ni bukan bihun. Bawa sini, bawa. Bihun sup. Buka puasa. Selamat buka puasa semua.